اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك متلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Pertama sekali kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan dan menguniakan kepada kita bermacam-macam nikmat yang sangat banyak yang tidak terhitung jumlahnya sama ada nikmat yang zahir maupun yang batin. Mudah-mudahan segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita orang-orang yang mensyukuri nikmat Dan seterusnya dengan berkat syukur Kita ditambah lagi nikmat-nikmat yang lain oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kuliah Masjid Ambidin pada malam ini Ingin meneruskan Huraian Kalam Hikmat Al-Syeikh Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu Kalam hikmat yang ingin disambung huraiannya ialah kalam hikmat yang ke-194. Yaitu Abdul Hasan asy shazili radhiyallahu anhu berkata. Pada suatu malam saya membaca surah Kul A'udzu birabbil falak yani membaca qul a'udzu Nas hingga, hingga akhir surah tiba-tiba terasa bagiku bahawa syarril waswasil khannas yang berbisik dalam hati itu ialah yang menyusup antara kau dengan Allah untuk melupakan kau dari kurnia-kurnia Allah yang halus-halus dan samar, dan mengingatkan kau kepada perbuatan-perbuatanmu yang jahat atau dosa. Jadi Abul Hasan Ash Shazili dia menceritakan pengalaman kerohanian yang dia alami. Yaitu satu ketika tu satu malam tu dia membaca surah Nas. Di dalam surah itu ada ayat yang menyebut min syarril waswasil khannas. Yaitu minta berlindung dengan Allah daripada kejahatan bisikan waswas -was yang menyusup masuk ke dalam hati itu. Jadi mengenai ayat ini Abdul Hasan Asy-Syazili ni telah diberi kefahaman oleh Allah dalam memahami maksud ayat ini. Lalu beliau berkata, jadi yang menyusup masuk tu menyusup masuk yang bagaimana itu? Ha, ini Abu Hasan Syazili nak menceritakan berdasarkan kefahaman yang Allah Taala bukakan ke dalam hatinya itu. Maka kata beliau, iaitu yang menyusup antara engkau dengan Allah yang menyusup masuk dalam hatimu yang memisahkan yang mendendeng antara dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana? Yani untuk melupakan kau dari kunya-kunya Allah yang halus-halus dan sama. Yani bila waswah ni masuk ke dalam hati, dia mendendeng antara dirimu itu Dengan ingatanmu dan keyakinanmu terhadap Allah Sehingga nikmat-nikmat Allah yang dikuniakan kepadamu Yang sepatutnya kau melihat Itu kunia Allah kepadamu Maka kau akan lupa Lupa kepada nikmat Lupa kepada Allah yang menguniakan ha, Itu maksud yang waswah yang masuk ke dalam hati itu Yang mendendeng antara diri kita dengan Allah Sehingga bila hati kita terdendeng Maka terlupalah kita kepada Allah ha. Nikmat-nikmat yang diberi Yang sepatutnya Mengingatkan kita kepada Allah Yang menggunakan nikmat Bila didatang dendeng Nampak nikmat aja. Tuhan yang menggunakan tu Terlupa ha, Itu maksud waswah yang mendendeng Yang melupakan kita Daripada Yang menghalang kita Daripada mengingati Allah yang menjadi sebab bagi segala perkara itu dan mengingatkan kau kepada perbuatan-perbuatanmu yang jahat atau dosa. Antaranya juga dia akan mengingatkan kita kepada perbuatan-perbuatan kita yang buruk-buruk ni. Perbuatan-perbuatan kita yang buruk yang salah dan sebagainya. Sebenarnya kita mengingati perbuatan buruk kita ni perbuatan jahat kita ni yang dengannya kita menjadi isaf itu sebenarnya benda baik bukan benda buruk boleh tapi dalam dunia tasawuf keadaan itu kadang-kadang menghalang kita daripada sesuatu yang lebih baik dari itu kita ni orang ramai ni boleh nak dah dah dosa kesalahan perbuatan kita lalu kita sedar boleh bukan tak boleh tapi bahagian kurangnya, bukan saya tak kata perkataan tak mualik, kurang. Bahagian kurangnya macam kat mana? Iaitu bila kita tengok perbuatan kita, perbuatan kita tu. Kita buat jahat, buat buruk tu. Kita tengok itu atas diri kita. Kita lupa dah semuanya tu, hakikatnya juga balik kepada Allah. Hakikatnya. Dari segi hakikat perbuatan tu... Dari segi syariat perbuatan tu kita lah kena tanggung sebab kita yang mengusahakannya. Kita yang berkeinginan melakukan perbuatan tu mau kita berusaha melakukannya, maka bila terjadi yakni usaha kita tu, niat kita tu, usaha kita tu bila muafakat dengan takdir Allah, kehendak Allah jadilah dia. Tapi terjadinya perbuatan itu hakikat sebenarnya tak boleh nak lagi daripada takdir Allah. Tak boleh nak lari daripada kudrat dia. Daripada rodak dia tu tak boleh nak lari. Ah ha, cuma jatuh dosa tu tengok dari segi kita yang berkeinginan melakukan kejahatan tu. Atas tu dosa tu. Kita nak buat jahat. Jadi benda tu. Jadi tak jadi atas takdir dia. Atas kehendak dia. Atas kekuasaannya, iradatnya. Ah ha, jadi tak Jadi. Jadi dosa pahala ni bukan atas jadi tak jadi tu. Atas usaha keinginan kita tu. Ha, jadi sekarang yang Syekh Ibn Atok nak beritahu bahagian kurangnya tu antara bentuk waswah setan yang masuk dalam hati kita ni yang menghalang kita ni menjadikan kita pertama sekali lupa kepada Allah yang menguniakan nikmat. Yang kedua menjadikan kita duk pandang perbuatan kita buruk-buruk tu. Baik, memandang perbuatan buruk kita tu yang mendatangkan penyesalan, baik bukan benda buruk. Ha, tapi bahagian dari sudut tasawuhnya, bahagian kurangnya tu kat mana? Yaitu kita bila tengok gitu kita lupa kita tengok atas perbuatan diri kita, lalu lupa kita kepada hakikat di sebalik semua tu kerja Allah Taala belaka. Ha, lupa bahagian tu. Ha, itu yang kita lupa. Ha, jadi, bila kita lupa kepada uh, Allah Ta'ala yang mengtahdirkan segala-galanya Kita akan tengok atas diri kita lah Perbuatan kita lah Bila kita buat jahat, salah Atas perbuatan kita, kita menyesal Molek je Tapi sekiranya kita tengok perbuatan kita tu Atas buat baik ha. Bila tengok perbuatan kita tu yang buat baik Tapi kita lupa kepada Allah yang mentahdirkan tu Mari nyakit lain Mari nyakit takabu, mari nyakit ujub. Ah, ha, hak ni bahagian rosoknya Ha tu. Jadi Syekh nak bagi tahu situ. Dia hak selik celah tu tu, selik tu. Apa-apa ha. hal pun kena pandang kepada hakikat sebenar kena balik asalnya la haula wala quwata illa billah. Ha tu hakikat asal. Ha, tapi kita ni, tadi kita ni perbuatan buruk tu kita tengok lah. Itu pilihan kita niat kita hak tu kena baiki tu. Kena baiki niat kita tu, niat kita supaya jangan ada niat nak buat jahat. Jangan ada niat nak buat uduh, nak buat perkara buruk. Kena baiki bahagian tu. Ha. Tapi bila jadi, tetap kita kena tengok semuanya itu dalam takdirnya belaka. Bila jadi tu. Ha. Jadi inilah kefahaman yang perlu kita ada antara ketuhanan Allah dengan kehambaan kita. Ketuhanan Allah tu segala perbuatan yang berlaku tu memang berlaku itu perbuatan dia berlaku. Berlaku dengan kehendak dia. Berlaku dengan kekuasaan dia. Berlaku dengan takdirnya. Ha tu dah nak lagi tu hakikat sebenarnya tu. Ha, itu ketuhanan Allah. Bahagian kita pula kehambaan kita ni ha, perbuatan tu tu mencari akal ke tak? Ha. Ha, kita cari yang kalang, ha, tanggunglah. Itu dosa yang kita akan kita tanggung. Atas kalang kita. Ha, jadi bahagian kita kena baiki bahagian tu. Bukan bahagian kejadian tu, bahagian kejadian tu dok dia nak kaca. Itu bahagian urusan Allah. Bahagian kita ni. Bahagian kita ni, kita yang nak buat jahat tu kedok. Ha, maka sekiranya kita tidak nak buat jahat, tak ada niat nak buat jahat. Tapi ditakdirkan Allah jadi juga. Maka kita tidak digira dosa. Tidak dikira dosa. Kita tak ada niat pun nak buat jahat. Tak ada keinginan pun. Tapi takdir Allah menetapkan, menjatuh. Terbuat juga perbuatan tu. Dan kadang, kadang kita tak nak. Bagaimana? Seperti kita terlupa. Tengah puasa malam-malam ada, pergi makan malam, malam ada. Habis pinggang. Ha. Hari puasa, pergi makan. Apakah kita niat untuk makan malam puasa? Bukan. Tapi perbuatan makan siang hari itu, Memang membatalkan puasa lah Zohirnya tu dosa lah perbuatan tu Tapi kita tidak dikira berdosa Sebab apa? Sebab itu bukan niat kita Bukan kehendak kita Bukan pilihan kita Tapi perbuatan tu berlaku Sebab apa berlaku? Atas takdir Allah Ah, ha, Tu kita kena faham situ Bahagian kita kat mana? Bahagian ketuhanan Allah kat mana? Biar tahu sepadang Jangan langgar sepadang Langgar sepadang ni jadi Qadariyah lah Aku segala-galanya lah. Ha. Aku buat ni buat ni. Akhir sekali dia nafikan takdir. Akhir sekali dia mencacatkan keyakinan terhadap kudrat Allah yang maha sempurna Sehingga kita anggap kita ni tidak terikat dengan kudratnya lagi dah. Atas kita berlaku. penuh janang angkidah ha. kita. Ini kita. Ha. ha. Itu yang kita kena faham. <coughs> ha, jadi waswas setan ni bila dia masuk ke dalam hati antaranya menjadikan kita ini memandang perbuatan kita yang buruk tu jadi kalau sekadar tu pandang perbuatan buruk mendatangkan penyesalan tak ada masalah setakat tu ha, tapi memandang perbuatan kita tu atas nama memandang perbuatan kita tu dia akan timbul nyakit lain kemudian ha, nyakit kan bila kita tengok aku yang melakukan kesalahan atas dasar kita anggap kita kita yakin hakikat sebenarnya tetap akan balik pada takdir dia kalau kalau kita kata kita semata-mata kita sudah jadi qadariyah sekarang dok gitu kita tahu perbuatan ni hak, tak dia nak lagi daripada takdir dia kita tahu hak tu tu cuma kita ni mak ngau orang pergi mak ngau lupa kita kita nampak kita yang buat kita lupa bahawa di sebalik semua itu ada takdirnya. Kita lupa bahagian itu. Bukan tak percaya. Kalau tak percaya, kau dah riah kita jadi. Ha, sekarang kita percaya, tapi lupa. Ha, lupa tu dia bawa penyakit ini. Ni. Ha, kita pandang kepada perubatan kita. Jadi pandang kepada perubatan kita tu kita lupa kepada Allah yang mentakdirkan. Dari segi salah, dia tidak salah. Ha, kita lupa Bukan kita ingkar kepada Kudrat Allah Bukan kita ingkar kepada takdir Allah Kalau ingkar itu iman kita rosak Sekarang kita tidak ingkar Tapi kita lupa Lupa kepada takdir Tuhan tu Sehingga kita rasa kita Sekadar tu tu tak timbul masalah lagi Masalahnya Bila dia lanjut sikit lagi Lanjut kan bila kita pandang diri kita ni, kita lupa kepada kurnia Allah, takdir Allah. Kita rasa kita yang buat. Lebih-lebih ha, lagi kita banyak buat baik sikit. Ha, ah, mula mari menyakit. Aku mari ujuk. Aku je nampak comel sikit, Orang lain nampak tak pakai belakang orang lain. Ha, kena dah menyakit ni. Ha, aku nampak payah dah cari orang macam aku ni. Ha, kena dah menyakit tu. Ha, tengok orang lain. Sebelah mata tengok orang lain. Haa dah kita ni lengkap ni buat cukup lekat ni tengok orang ni dah, dah, cukup orang ni dah lengkap kali ni tengok sebelah mata ha kena menyakit dah mula perina kau orang perendah kau orang bodoh kau orang ha, ni menyakit dia belaka ni sampai situ dosa lalu jatuh dosa ha, tapi kalau sekadar kita memandang perbuatan sekadar tu saja dia tak pergi lagi tapi dari kita sau dia menjadi sebab kepada orang glitchy glecoh jadi takabur jadi ujub tu Ha, puncanya situ. Punca kepada lupa kepada Allah yang mentakdirkan. Lupa kepada Allah yang menguniakan. Lupa kepada Allah yang maha kuasa menetapkan kejadian itu. Lupa bahagian itu. Bukan ingkar. Bukan tak percaya. Sekarang lupa. Aduh jangan samakan. Ha, kalau kita ingkar. Berarti kita sudah rosak keyakinan ahli sunnah kita tu. Sekarang tidak ingkar. Lupa je. Ha, nyakit lupa ni. Bawa nyakit tadi tu dia dia akan merebok jadi timbul ujub, timbul takabur, timbul riak dan cabang-cabang ni. Bila timbul buah-buah ni dosa selalu. Nauzubillah min Baik, tujuannya untuk membelokkan kau dari husnuzan kepada suuzan terhadap Allah. Ha, kita ingat kepada perbuatan kita yang buat salah ni Molek dari segi tu Tapi rupa-rupanya ada benda lain nak makan ha, Macam orang mengair jugalah. lah Tabur upang dulu ha, Tabur upang Kita ingat ke upang sungguh Rupanya pergi Hak oh, mula-mula tu memang upang sungguh lah Sedap kita makannya Tapi hak ujung-ujung tu dia sakut benda oh. ha. kain tu Ha, ni sama dah ni jadi mula-mula kita tengok selapis Baguslah Mengingatkan kita kepada kita yang buat dosa sana. Baguslah malaikat situ. Ah ha, tapi yang selanjutnya tu, ini kata Syekh Muntaq kata apa ni kisah ni tujuannya bukan nak memperingatkan kita kepada perbuatan salah kita itu sehingga kita menyesal. Kalau sekadar tu molek. Baik. Ah ha, tapi lanjut dia ni, tujuannya Ha, dia beri hak tu tu upang, buat upang je. Tujuannya untuk membelokkan kau dari husnuzon. Akhir sekali kita hilang baik sangka kita terhadap Allah, lalu jatuh buruk sangka. Buruk sangka ke mana? Bila kita buat jahat ni, buat apalah aku takdir gini. Ha. Ha, apa aku jadi gini? Jadi mari saka wuduh tu. Saka macam-macam ada. -macam lah Ha, jadi baik sangka kita kepada Allah Dia akan hilang Betul menjadi buruk sangka Perbuatan salah kita tu Perbuatan salah lah Kita ingat perbuatan salah kita tu Menyedarkan kita Molek lah ha, Tapi selepas daripada tu tu Dia nak bawa kita ke lain lagi Sehingga akhir sekali kita tengok Aku yang buat salah ni Aku buat silap ni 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 Akhir sekali dah buat apa kena ke aku Buat apa aku jadi gini Dia ha, lupa dah ha, Bahawa semuanya itu tetap akan balik kepada takdir Allah Haa, dia lupa Sebab tu kita tengok Timbul satu uh, Berlaku keadaan Orang yang ada niat nak baik Nak jadi baik, dia ada niat Dia ada niat nak jadi baik Dia ada niat nak baik diri dia tapi kadang-kadang bila dak apa jelas dalam perkara ni menghumbangkan dia dalam ke dalam satu kedudukan dia jadi orang yang putus asa. Nak no, jadi baik, nak no, baiki diri, tambah buat salah. Tapi mungkin manusia ni kan ada nafsu. Setang pun ada nafsu pun ada. Dalam kadang imam belum kuat jiwa dak kuat molek jadi mungkin jalan dak kukuh molek lagi lah tapi niat molek tu ada niat nak jadi orang baik nak buat kebajikan tapi mungkin jiwa dak kuat molek niat sikit sapa tahu terjatuh melakukan kejahatan tapi niat ada dah sekali okey lagi nak buat baik dah ni siapa tahu kalah kalah dengan nafsu kalah dengan syaitan terbuat perbuatan jahat sekali dua kali boleh putus taring lagi Oh betul balik nak baik nak not... niat not... nak baik nak niat nak buat nak laksanakan kewajipan nak buat kebajikan tapi kalah dengan nafsu lagi kalah dengan syaitan lagi jatuh lagi tiga empat kali boleh tahan kena lima enam kali lima enam bulan lima enam tahun dok cakap ada aku ha lok gitu sudah uh. kau dah muah nak jadi guna mana pun Ah, ha, ni dia ni ni nyaki dia ha, lupa kepada rahmat itu panggil buruk sangka lupa kepada Allah Taala yang yang menentukan takdir itu dan sebalik takdirnya ada rahmat lagi, ada pengampunan dia lagi. Ah lupa bahagian itu. kau anda dah. Tak ada kata aku pasal gini dah aku ni. Ha. Habis cerita lalu. Punah jangan. Ah ini mainan dia. Maka waspadalah maka sebab itu pesan Abu Hassan Syazili, maka berjaga-jagalah. Ha, Jaga-jaga, yang apa-apa hal pun tetap keyakinan kita terhadap takdir Allah itu biar dia. Sama ada kita boleh buat baik ke, terjatuh dan kejahatan ke, jangan lupa takdir Allah. Balik pokok pakar dia itu, perbuatan Allah. Bila kita dapat buat kebajikan Dapat buat kebaikan Lalu tengok takdir Allah Syukur Syukur kita kepada Allah Kemudian bila kita terjatuh melakukan kejahatan Terjatuh melakukan kesilapan Tapi Ingat kita pada takdir Allah Betul balik Minta ampun dia Minta hidayat dia Tapi kalau kita Kita rasa kita Buat jahat ni pun kita buat salah pun kita semata-mata bila kita buat jahat semua melarut tangan kaki, kaki sekali hmm habis teh situ ya tapi kalau dia buat jahat tapi dia sedar di sebalik ini tak ada lagi takdir dia akan beringat Allah jahatnya aku minta ampun dia ya Allah ampun aku ya Allah ridai aku ha kan dia, dia tahu di sebalik semua itu ada urusan takdirnya ada kekuasaan tuhannya jadi bila terjatuh tu dia akan dia akan istighfar. Biar esok jatuh semula cerita lain. Tapi dia sedar tu kan dia, dia, tahu tak enak lagi daripada takdir dia. Terjatuh kau gini, ah baiki sedar gini. Istighfar. Minta hidayah Allah supaya jangan jatuh lagi. Ha. Nah, ini orang yang ada kesedaran kalau tak ada tu dia tak mari. Tu. Tak ada nak no minta ampun, bagi dia rasa dia, aku, aku. Nak no minta ampun, nak no minta hidayat, harap hidayat, tak ada. Sebab apa? Dia kata dia. Atas aku semata-mata. Ada nak no minta mendengar orang atas dia saja. Kita minta ni sebab kita tahu bukan hak kita. Orang minta ni. Kita minta hidayat Allah, minta pengampunan Allah sebab kita tahu itu bukan hak kita. Tapi kalau kita atas kita saja, lambda minta pada dia lagi kita rasa oh, kita dah minta pada dia lagi tak mari tak ada benda itu. ha itu maksudnya jadi apa-apa habung -apa balik situ balik kepada la haula wala quwata illa billah terjatuh dalam kesalahan balik situ betul balik mintak kepada dan Allah mintak hidayat Allah bila melakukan kebaikan pun apa ni balik kepada kepada situ lalu kita tidak akan jadi sombong tidak akan jadi ujub lalu kita jadi orang yang syukur Inilah Yang akan menjadikan perjalanan kita itu Lurus perjalanannya Baik, Abdul Hasan asy radhiyallahu anhu berkata. Ini orang yang samalah. Guru sufi besar. Seseorang arif itu ialah seseorang yang telah mengetahui rahsia-rahsia kurnia Allah di dalam berbagai macam ujian balak yang menimpa sehari-hari. Ha, tu orang arif. Jadi kata Abu Hassan Syazili ni, nak kenal orang arif dan orang arif tu, nak kenalnya macam mana? Iaitu orang yang diberikan Allah pengetahuan, kefahaman. Kefahaman tentang apa? Pengetahuan tentang apa? tentang rahsia-rahsia kurnia Allah di dalam berbagai-bagai bentuk bala ujian tu. Itu orang arif. Maksudnya apa benda? Orang arif ni, orang yang menghadapi dugaan kepayahan dan sebagainya, dia tetap nampak rahmat Allah di sebaliknya tu. Dia tetap nampak situ. Bala macam mana ujian mana pun, tetap dia nampak kurnia Allah di sebalik semua itu. Ha, nak kabur je kawan Kita ni Manusia ni Bila tengok tak ada orang nak susah Tak ada orang nak susah Itu standard je Tanyalah siapa-siapa siapa nak susah Tak ada orang jawab nak susah eh, Itu standard orang orang, macam kita Orang-orang macam kita ni Standardnya gitu dah ha. Jadi Benda-benda susah ni, ni Dia tambuh lah Dan kalau berlaku Itu akan mengecewakan akan menyedihkan, akan menggelisahkan, akan membebankan. Jadi itu pandangan kita orang yang tidak arif, pandang selapih. Musibah, lapo, sakit, ugi, macam-macam. Kita pandang selapih ni tak ambuh benda tu, tak ambuh. Dan bila berlaku kau sedih lah. sedih, susah hatilah, kecil lah, kecewalah, lah tangan atas dairilah macam-macam. Ha. Ha tu dia. Jadi yang seperti itu belum mencapai darjat arif. Dah yang arif ni macam mana? Orang yang dapat melihat rahsia-rahsia rahmat Allah di sebalik musibah tu, ha, baru jadi orang arif. Ha, dah guna itu. Ha contoh mudah kita balik antara contoh mudah lah nak ambil contoh mudah ni kita ambil riwayat yang disebut tentang kalam Sayyidina Umar lah ni antara contoh ha, contoh Sayyidina Umar contoh pandangan Arif ni kearifan ni orang yang bijak sana ni ha. jadi yang bijak sana ni yang dapat melihat rahsia-rahsia rahmat Allah di sebalik musibah-musibah tu yang kita dok nampak ha, kita hari ni bila berlaku musibah Memang apa ni pal ya? ni pal lah itulah dari nak tidur malang lah macam-macam. Ah, ha, tu tadi. Bahawa kita tidak ada kebijaksanaan. Kita semualah. Kita tak, tak tuju siapa dia. Kita semua ni. ni, ni. Termasuk saya jugalah. Cakap-cakap ni bawa tulis je belaka ni. Ha. Ha, tapi hak bijak sana macam mana? Ha, tengok pada apa yang diungkapkan oleh Sayyidina Umar. Contoh mudah. Kata Sayyidina Umar, aku tidak diuji dengan sesuatu degaan, kepayahan. Kecuali aku tengok ada empat rahmat di sebalik itu. Aku kata saya nak umur tidak ditimpa sesuatu musibah, sesuatu kepayahan. Kecuali aku nampak ada empat rahmat di sebalik semua itu. Ha, maksudnya, bila berlaku kepayahan yang pada kita sakit hati, susah hati dan macam-macam. Tidak jadi gitu. Sebab apa? Kerana dia nampak banyak itu. Kita ni yang tak tahu kali ni. Yang tak jengki ke laut ni. Yang motor hijau ni. Ha. Tengok buk orang nak pergi ke laut. Dulu kita tak pergi. apa memang balik motor hijau. Mabuk laut. Dan sebab apa? Sebab kita tak nampak rahsia yang duduk dalam laut tu. Tak nampak. Jadi kita duduk tambuh, boleh nak jauh lagi. Tak tambuh, tak boleh, saya dah balik motor hijau mabuk laut. Seminggu tak bangun. Ha. Sebab apa? Kita tak nampak rahsia dalam tu. Dah orang yang sanggup pergi musim -musim tu, musim-musim terus jorok, ya pergi juga tu. Kita rasa pelik apa, apa ya pergi juga ni? Kita nampak dalam tu. Kita nampak lah. Kita nampak, orang besar ni, oh, oh, mabuk dah, sambuh, sambuh, sambuh. Ha. Ini pandangan orang dah arif macam kita. Dah arif dalam kelautan. Bak laut gitu dah. Ha, tapi hak orang gi juga ni, rau redah juga ni, orang besar ni, sebab apa gi? Sebab dia arif tentang laut. Dia tahu rahsia dalam tu tu. Ah ha, kita duk fikir muta hijau kita tu. <guluh> Pandang selam ni. Orang pergi ke laut tu, dia nampak ni, ni, ni nampak ni. <guluh> ha, dia nampak kaya dalam tu tu. Ikan itulah, ikan ini dah macam-macam. Orang kita tak nampak tu. Ha, maka sama juga. Sebab tu sikap dia berbeza. Sikap kita ajak lagi, okay. dulu kita tambah, tambah, tambah. <guluh> ha, orang nak lambat ajak. Ha, dah ajak marah. Sikap berbeza sebab apa? Kerana pandangan kebijaksanaan yang berbeza Maka sama juga Dalam bab ni yang Abu Hassan Syazi Nak beritahu Maka balik kepada kata Sayyidina Umar Aku tidak diduga dengan satu dugaan Kecuali aku nampak ada Pak kebaikan di belakang ni sebaliknya Ada pak kebijaksanaan, ada pak rahmatnya tu Lalu dihuraikan Pertama sekali dia kata Musibah yang kena Aku ni Musibah duniawi kalau aku susah pun susah dah dunia je lah. Ha, itu pun paling lama bila mati aku tak ada lah. Paling lama, paling lama. Ha, waktu paling lama. Tapi tak ada jarang orang lah. Ha, Mayakannya demang, sehat. Ha, maksudnya musibah ni bersifat duniawi. Yang sementara. Ha, paling lama pun bila manusia mati, habislah musibah tu. tu. Nasib baik tak kena musibah agama. Musibah agama, musibah ke imam rosok jadi etis jadi murtad jadi itu ni oh, bala dia tu bawa sampai ke dalam kubur mesti baik dak kena gitu ha ha kena hak sakit badang aja demam ha ni tapi iman aku masih dijaga oleh Allah jadi itu rahmat kata saya nak umum. ha waktu tu aku aku nampak rahmat ni oh, kena tu kena atas badang aku je tubuh aku je tapi keyakinan terhadap Allah tidak kurang. Makrifat ku terhadap Allah tidak kurang. Ha, maka syukur Alhamdulillah. Ha, dia dapat buah tu Tu. Ha, yang kedua dia kata. Apa yang kena pada aku tu Nasib baik kena banyak tu je. Tak kena parok lagi. Ha, tak kena parok lagi. Maksudnya kalau kena demam, demam dua hari. Dah kalau kena dua bulan. <laughs> kena dua bulan ke ni. Jadi Kena dua hari tak kena dua bulan tu rahmat Rahmat tu tak kena dua bulan tu Kena dua hari je Kau kena dua bulan tu warna ha, tu Jadi rupanya oh rahmat tu besar lagi daripada kau kena dua hari ni Tapi kau ha, dua bulan tu kita tak nampak Kita kau kena dua hari ni Allah Habis rius kapung Hilang dunia Kau ha, dua hari tu Kita tak nampak kau ha, sehat dua tahun Dua puluh tahun tu Nampak kau ha, kau ha, sehat dua hari ni Haa jadi atas dua hari ni hilang habis benda-benda lain. Tak ada harga habis benda lain. Ah, ini pandangan yang dangkal seperti kita semua ni lah. Jadi hak jenis ni dia pergi Allah dua hari tak apalah. Kau sehat banyak lagi ni. Kau oh, nu banyak lagi ni. Syukur Alhamdulillah. Ha, dua. Tiga kata saya nak umur. Yang ketiga. Bila aku kena musibah ni ni. Kepayahan ni ni. Aku diberi kekuatan untuk bersabar dan redha. Itu juga satu rahmat. Kena payah, sakit, tapi aku boleh tahan. Boleh tahan sabu, kena kena boleh, aku tak rasa dia aku enta. Macam mana kalau kena sakit kita tak tahan sabu? Dok tahan sabu, patu redha tak ada lagi. Nyakit dua boleh. sekarang ni kena saja. Kita bawa kereta nak uzubillah. Salah undur sikit, gesek. Gesek pagar sikit. Kena sikit. Baik, kita boleh bersabar. Okeylah Allah kena kat sikit. Bagaimana kalau kita tidak diberi sabar? Kena sikit. Wah, apa-apa gini. Langkah terus. Degung langkah. Kau copain sikit, habis pecah kereta. Tidak sabar punya pasal. Kena marah. Nak marah. <laughs> Saya ingat dulu zaman kecil-kecil Kita tengok orang sekali Kita nampak zaman dulu Orang rumah orang kita ni Rumah rumah bawah tu ronggong Ronggong ada ruang Ada ruang ada bendu Ada bendu orang Jadi ni Banyak rumah atas tanah dah Zaman dulu ni ada, rumah ada tiang Jadi kita pernah tengok seorang tu Dia jalan Bendu tu rendah sikit Dia tinggi sikit Jalan-jalan hidup sedap, berkuk, terkatuk dari ini dah la terkatuk dia nak marah yang ambil tangan bepok je katuk benda tu pula dari bekok tangan bekok ki <laughs> nak marah punya pasal ha jadi kalau kita tidak diberi sobor, maka itu musibah sekarang aku kena musibah ke saya nama tapi aku diberi sobor ya Allah aku boleh tahan boleh tahan boleh aku tahan kena kena molek aku tak rasa benda rasa senang hati apalah takdir dia belaka macam mana kalau tak ada benda tu tu ha, kata saya na umur rahmat lagi banyak rahmat lagi syukur pada Allah akhir sekali kata saya na umur bila kena musibah kaku ni aku dijanjikan pahala di akhirat dijanjikan bila aku dapat bersobo dapat abtah lagi redha aku dijanjikan atas musibah yang menimpa ni paling tidak menjadi kafarat dosa kita atau diri pahala itu juga rahmat untuk bahagian akhirat lagi ha, maka sebab tu kata saya nak umur tidak menimpa satu musibah kat atas aku ni melainkan aku nampak ada pak rahmat di belakang dia tu kita lain bila ditimpa musibah tu oh, standard moleknya satu masalah kena musibah satu musibah lah Ha, tapi hok berat sikit lagi kena se berasa macam 10 musibah. Orang oh, ni berat nanang. Ha. Oh, maksudnya benda se je beban hok dia kena tu macam 10 kena. Oh ni sakit dok lalu ni. Ha oh, ni, ni, sakit dok. Ha, jadi demikianlah. Maka abah Hasan Syazili dikata nak tahu orang, orang hari tengok situ. Orang yang orang ada dok ciri ni. Ciri dia nampak rahmat-rahmat Allah di sebalik kepayahan dan musibah tu. Kalau dia diberikan Allah dapat melihat rahmat-rahmat Allah di sebalik kepayahan tu, memang orang arif. Memang orang yang bijak sana. Sekalipun kepala dia tak lilit serbang. Sekalipun dia tak pakai jubah, sekalipun dia tak kalek kita, tapi dia dapat benda tu dia seorang arif. Ha, dia seorang alim arifat. Baik. Dan juga mengetahui atau mengakui kesalahan-kesalahannya dalam lingkungan belas kasih Allah kepadanya. Ha. Antara orang arif pula, dia bukan dah buat salah manusia ni. Selain daripada Nabi dan Rasul, memang ada salah. Sikit banyak je. Sikit banyak tebal nipi, bulang kedok. Ada atau tak ada lah, dia nak lari. Ha. Jadi cuma beza dia dengan kita ni macam mana? Orang arif ni, ahli makrifat ni. Iaitu kesalahan-kesalahan yang dia buat tu pandangan dia tidak tetap tidak terpisah daripada belah kasihan Allah. Dia buat salah tetap buat salah lah Tapi dia tetap memandang bahawa Semuanya ni tak enak lagi daripada takdir dia Semuanya ini Allah Ta'ala tu Ada sifat rahmat dia tu Sifat pengampung dia tu Jadi dia tak putus asa dia buat salah, dia baiki lagi. Kerana dia tahu bahawa apa-apa pun kita ni tak terlepas daripada belah kasihan Allah. Tetap dia ada. Cuma kita ni nak cari jalan gedor. Ha, jadi orang arif ni bukan hidup buat salah. Kadang-kadang dia terbuat juga salah. Kesilapan dan sebagainya. Cuma dia ni ada pedoman. Hati dia tetap tidak ragu kepada takdirnya hatinya itu tetap meyakini tentang rahmat dia, pengampunan dia, kasih yang belah dia, yang mendorong dia ni bila buat salah ni, berasa nak istighfar, berasa nak minta ampun, berasa minta hidayah Allah Ta'ala. Ha. Kita tak ada buah tu. Tak ada buah tu. Ah, ha. Itu beza antara kedudukan seorang arif dengan kita. Jadi jangan kita beranggapan orang arif ini orang yang tak ada dosa langsung, dia ada. Cuma tinggal lagi tak lah. Selalu dia orang yang Sentiasa minta Kampunan Allah Minta hidayat Allah Atas kesalahan yang dia buat ha, Ini dia kedudukan seorang arif. Baik ia berkata pula Sedikitnya amal Dan mengakui Kurnia Allah Lebih baik dari Banyak amal dengan merasa kekurangan diri sendiri. Ah, ha, tengok. Tengok bandingannya dia. Baik, amal yang sedikit amalan kebaikanlah sikit. Tapi kita pandang bahawa amalan kita yang sedikit itu itulah kurnia Allah kita. Itulah takdir Allah kata hari kita. Kurnia Allah kata hari kita. Baik. Yang ni ni bila dibandingkan dengan orang yang banyak buat amal dia buat amal kebaikan banyak. Kemudian dalam masa yang sama, dia merasa kekurangan diri sendiri. Dia buat amal, tapi dia rasa amalan dia ni banyak kurang, banyak lemah. Dua-dua ni molek belaka. Molek belaka. Tapi nilai yang ni timbang ni, hak mana berat, hak tak berat lagi. Ha. Kat mana yang jadi berat? Ha, kita tengok, kat mana jadi berat dia tu. Hak pertama ni, Amalan dia sikit tapi tetap dia pandang kurnia Allah ke dia. Hak yang kedua ni amalan dia banyak. Tapi dia sedar amalan banyak pun masih lagi kurang, amalan dia tu tak sempurna molek, kurang situ kurang sini. Ke mana kurang? Hak pertama ni dia dengan tauhid tak terpisah. Dia buat amal sekali pun sikit tetap dia pandang ini anugerah Allah ke aku, kurnia Allah kepada aku. Jadi pandangan tauhidnya itu tak terpisah. Dan pandangan ini insya Allah akan membendung dia, menghalang dia daripada terkena penyakit takabur, terkena penyakit ujub, terkena penyakit riak. Ada muak kedua ni banyak amal. Tapi di sebalik banyak amal, dia sedar amalan -amal yang dia buat ni tak sempurna. Tapi tak nampak takdir Allah di sebalik itu. Dia tak nampak ketentuan Allah kuasa Allah di sebalik itu. Cuma di sedo amalan hak dia buat ni kurang. Sebab apa? Dia pandang atas diri dia. Atas dia buat banyak-banyak banyaklah. Tapi di sedo sebagai manusia dia buat ni tak sempurna, kurang dari segi adab khusyuk kurang. Sebab apa jadi gitu? Karena dia pandang atas diri dia saja. Jadi kalau banding dua ni hak pertama tu lebih bernilai. Sebab apa hak nombor dua ni itu membuka ruang kepada dia untuk dihinggapi penyakit itu. Sekarang dia buat banyak amal tapi dia sedar banyak kurang. Sekiranya kekurangan dia itu dapat dibaiki. Sehingga dia buat amal banyak, dia rasa dia mulai amal. Ha, mari penyakit lain. Kena penyakit lain. Kena penyakit muju, kena penyakit takabur, kena penyakit riak dan macam-macam lagi. Ha, sebab tu pertama tu lebih bernilai. Ha. Jadi pada dasarnya dua-dua ni mulai berlaku. Kalau sekadar tu Sekadar dia pandang di banyak amal, cuma dia tengok banyak kaipang amalan dia, setakat tu molek je. Ha, tapi takut lajuk sikit lagi, ha, dia buat kau molek kau molek, eh hey, molek dah amalan aku ni ha, kena selalu. ha, kena selalu. Ha, itu dia. Jadi oleh kerana sudah masuknya waktu insya, kita berhenti setakat ini dulu dan insya Allah akan bersambung huraian kalam hikmat ini pada minggu-minggu yang akan datang. Aku lu kau lihada wa astagfirullahaladzim. Waalaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.